Hai semua, dalam video ini Cikgu Chang akan menunjukkan bagaimana untuk menyelesaikan latihan latih diri dekat muka surat yang ke-11 ini. Sebelum itu, sila tulis tarikh dengan hari dekat buku latihan kamu. Tarikh hari ini ialah 7 Februari dan hari ini ialah hari Khamis. Okey? Jadi tadi kamu sudah tahu apa cerita, bagaimana untuk menulis dan bagaimana untuk menyebut. Jadi mari kita mengaplikasikan dalam latihan ini. Jadi kita tengok soalan yang pertama, tuliskan nombor dalam perkataan ataupun angka. Jadi bila berjumpa dengan soalan macam ini, kamu harus tahu kaedah 331. Masihkah kamu ingat apa itu kaedah 331? Okey, untuk 331, maksud dia ialah kita buat 3 petak. Kita buat 3 petak. 1, 2, 3 potong. 1, 2, 3 potong. Dan 1. Sini kita tulis juta dan sini kita tulis ribu. Jadi dengan menggunakan yang macam ini, kita akan menjawab soalan. Jadi mari kita tengok. Katakan soalan sekarang nombor 1 ialah macam ini. Okey. Nombor 1 sekarang A ialah 7 sifar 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 sifar. Kalau macam ini, kita baca depan sini sahaja. Jadi sebab belakang kosongkan, sini ialah 7 juta. Jadi A senang-senang ialah 7 juta. Okey, B ialah 6 sifar 32 4 sifar sifar. Jadi sekarang kita baca 331 mula dengan 6. 6 juta, sini 32 1400. Lepas itu sini C, 9, 5 sifar 1, 1 sifar 1. Jadi sekarang 9,501,101. Kita baca 100, 100 macam ini. Jadi mari kita buat catatan. Okey. Jadi sekarang mari kita buat catatan. Soalan nombor 1 A. Jadi sekarang nombor 1 tadi ini ialah 7 juta. Jadi 7 juta. Lepas itu B. Jawapan kita ialah 6 juta 32 ribu 400. Okey, sekarang tengok C, 9 juta 9 juta 501,101. Okey, 101. Okey, jadi kita teruskan dengan D. D itu sekarang dia bagi perkataan, dia minta kita buat dalam bentuk angka pula. Jadi macam mana? Sama saja, katakan sekarang kita sudah berada di D. Okey, jadi sekarang dia kata 4 juta. Kalau dia bagi 4 juta, dia bagi 4 juta, kita pun mula dari sinilah, 4 juta. Okey, lepas tu sini sepatutnya ada 3 nombor, 3 nombor. Jadi sekarang di sini ialah 200, 2,000. Jadi sini ialah ribu kan? Jadi sini 2,000. Jadi yang lain tak ada sudah. Jadi sini isi sifar-sifar, sifar-sifar, sifar. Jadi jawapan kita ialah 4 sifar-sifar, 2 sifar-sifar, sifar. Okey, tengok E. E ialah 8 juta. Jadi sini juta kan? Jadi sini 8.
8 juta, sini 600 ribu. Jadi sini ada 3 nombor, 1, 2, 3. 600 ribu. Sini pun ada 3 nombor. 13. 13 ialah belakang 13. Jadi depan sini tak ada barang, kita letak sifar. Kalau macam itu, kita tulis semula jawapan. D kita ialah 4 sifar-sifar, 2 sifar-sifar-sifar. Lepas tu E kita ialah 8, 6 sifar-sifar, sifar 1, 3. Okey, dengan itu kita siap soalan nombor 1. Okey, sekarang kita tengok soalan nombor 2 pula. Kita tengok soalan nombor 2. Okey. Betulkah kesilapan sebutan dalam petak kuning? Jadi sekarang kita tengok dekat kuning sini apa salah dia. Okey. Jadi sekarang pertama sekali 5.1 sifar 9 juta. Kita tengok apa kita buat. 5.109. Okey. 109 ini salah. Sebab kita lepas perpuluhan, kita perlu baca satu biji, satu biji. Jadi sepatutnya kita punya jawapannya lah. Ini ialah soalan nombor 2. A, sepatutnya 5.1 sifar 9 juta. Okey. 5.1 sifar 9 juta. Kita tengok soalan B. Okey, untuk B sekarang apa salah dia? 3.8 juta. Jadi sekarang 7 tiba-tiba ada 10. Jadi tak ada 10, sepatutnya 7.38 juta. Jadi sekarang B 7.38 juta. Okey, sekarang kita tengok C. C ialah 3/4 juta kan? Tengok apa dia baca. 4/3. Dia baca bawah dulu. Kita perlu baca atas dulu ya. 3/4 juta. Jadi 3/4 juta. Okey. Perhatikan per ini memang rapat dengan nombor yang seterusnya ya. 3/4 juta. Kita tengok D sekarang. D apa salah dia? D 6.12 juta. Jadi sekarang apa dia baca? 6 juta. Tak ada juta dekat sini ya. Tak ada juta dekat sini. Terus 6.12 juta itu bawa ke belakang. Jadi 6.12 juta. Okey, anda perlu pandai membaca. Sekarang mari kita tengok soalan yang ketiga. Senaraikan nombor pecahan juta dan perpuluhan juta dan tulis dalam perkataan. Jadi sekarang mari kita semak mana satu ialah pecahan juta dan perpuluhan juta. Okey. Okey. Mengikut statistik bancian penduduk pada tahun 2010, negeri Sabah mempunyai 31/5 juta orang penduduk. Kaum terbesar di negeri tersebut ialah Kadazan Dusun dengan jumlah penduduknya kira-kira 3/5 juta orang. Di Sarawak pula, bilangan penduduknya berjumlah 2.5 juta orang dan kaum terbesar di Sarawak ialah kaum Iban iaitu sifar 0.7 juta orang. Jadi sini kita ada 2 pecahan juta dan 2 perpuluhan juta. Jadi kita tulis pecahan juta. Nombor 1 kita ada 3
Satu berlima juta. Dua, kita ada tiga berlima juta. Oke, kita teruskan. Kalau perpuluhan juta pula, satu, kita ada dua perpuluhan lima juta. Dan kedua, kita ada sifar perpuluhan tujuh juta. Oke, jadi inilah pecahan juta dan perpuluhan juta tulis dalam bentuk perkataan. Oke, keempat, cerakinkan nombor berikut mengikut nilai tempat dan nilai biji. Jadi, kalau kita nak cerakinkan dia, pertama sekali, cuba buat satu jadual yang ada sapu lari itulah. Jadi, kalau macam itu, nombor empat, kita cuba buat satu jadual. Jadual kita akan buat sampai tujuh digit ya. Jadi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita akan buat sampai 7 digit. Jadi, kita tengok sini. Kalau nombor sini ialah 10, 100, 1000, 10,000, 100,000 dengan juta. Okey, nombor satu kita ada 4, 2, 4, sifar 2, 1, sifar-sifar 6. Jadi kalau macam itu, ingat, kalau macam itu kita buat dia punya nombor satu 4,021,006 sama dengan 4 juta tambah 20,000 tambah 1,000 tambah 6 sa. Okey, harus kamu ingat juta ni. Juta ni bawah dia ada 6 biji sifar. Okey. 100,000 ada 5 biji sifar. 10,000 ada 4 biji sifar. 1,000 ada 3 biji. 100 ada 2 biji. Dan 10 ada 1 biji sifar. Jadi ini harus kamu tahu. Cikgu warnakan dia dulu. Okey, jadi sekarang dengan itu kita tambah saja sifar dia lah. Jadi juga bersamaan dengan 4 juta tambah dengan 20,000 tambah dengan 1,000 tambah dengan 6. Okey, sekarang kita buat soalan B. Soalan B ialah 5, 9, sifar 4, 1, sifar 7. Jadi, 5, 9, sifar 4, 1, sifar 7. Sama dengan 5 juta tambah dengan 900,000 tambah dengan 4,000 tambah dengan 100 tambah dengan 7 sah. Juga sama dengan 5, 6 biji sifar tambah 9, 5 biji sifar, tambah 4,000, 3 biji sifar, tambah
102 biji sisa, lepas itu tambah lagi dengan 7. Okey, mari kita tengok soalan yang ketiga. 6, 1, 3 sifar, 7, 5 sifar. Jadi, seperti biasa, kita cerahkinkan dia kepada bentuk, kepada nilai tempat dan juga nilai digit. Jadi, C. Enam, satu, tiga sifar, tujuh, lima sifar sama dengan 6 juta tambah 100 ribu tambah 30 ribu tambah 700 tambah 50. Yang sifar ni tidak payah tulis ya, sebab dia sifar tidak ada nilai. Jadi kita skipkan dia. Lepas 3, kita terus kepada 7. Jadi sama dengan 6 biji sifar. Lepas itu 100 ribu, 5 biji sifar, tambah dengan 30 ribu, 4 biji sifar. Lepas itu tambah dengan 700, tambah dengan 50. Okey, itu ialah soalan nombor 4. Jadi sekarang kita tengok soalan nombor 5. Bundarkan nombor-nombor berikut kepada 10 ribu yang terdekat, 100 ribu yang terdekat dan juga 1 juta ribu yang terdekat. Jadi dia walaupun hanya 2 soalan tetapi ada 6 jawapan. Jadi untuk soalan ini adakah anda sudah siap? Anda boleh henti untuk tengok ataupun boleh rujuk kemudian ya. Kita akan guna sini. Jadi nombor kita ialah 7514 sifar 39. Jadi kita ialah nombor ini. Jadi pertama sekali kita akan bundarkan dia kepada 10 ribu yang terdekat. Kalau 10 ribu, kita akan tengok sini. Sa, pu, ra, ri, puri, puri. Jadi ini ialah puri. Jadi kita gariskan dia dekat sini. Potong setengah. Tengok nombor di sebelah. Kalau kita tengok nombor di sebelah, tanya soalan, adakah lebih 5 sudah? Belum kan? Jadi kalau belum, tambah sifar, yang belakang ini semua akan jadi sifar. Jadi, 1 tambah sifar ialah 1, 5, 7. Jadi jawapan kita ialah 7,510,000, itu saja. Jadi ini ialah jawapan di sini. Jadi cikgu akan terus buat dekat sini saja. 7,510,000. Macam mana kalau ratus yang terdekat? Kalau ratus yang terdekat sekarang, kita tukar warna. Kita guna merah lah. Jadi sekarang, sa, pu, ra, ri, puri, lari. Jadi la ialah 5 kan. Jadi potong 5 macam ini. Tengok di sebelah sini. Adakah 1 ini melebihi 5? Tidak kan? Jadi sini tambah sifar. Kalau macam itu 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 5 tambah sifar 5 7. Jadi sekarang ialah 7,500,000. 7,500,000. Akhir sekali ialah juta yang terdekat. Juta yang terdekat, tengok. Sa, pu, ra, ri, puri, lari, juta. Jadi juta di sini. Jadi tengok di sini, 5. Adakah 5 melebihi 5? Kalau sama pun lebih, jadi sini tambah 1. Lepas itu di belakang dia, semua ialah sifar. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7 tambah 1 ialah 8. Jadi sekarang jawapan dia ialah 8 juta. Okey. Jadi inilah kamu perlu tahu ini sa, pu, la, ri, puri, lari, ju. Puluh ribu, ratus ribu dan juta. Okey, itu ialah A. Mari kita tengok B sekarang. B pula, cikgu mulakan dengan hitam. Okey, B ialah 3,962,750. Okey, kita tengok. 10,000 yang terdekat. Kita kira sa, pu, ra, ri, 100,000, 10,000. 10,000, 100,000. 10,000 dekat sini kan. Jadi potong. Tengok sebelah sini. Adakah lebih 5? Tidak. Tambah sifar. Kalau macam itu, belakang 4 biji sifar. 6 tambah sifar. 6, 9, 3. Jadi 3,960. 3,960. Macam mana dengan 100,000? Kalau 100,000, kita guna merah macam tadi. Kita tengok nombor ini 9, tengok sini. Kalau macam itu, buat satu garis. Adakah 6 lebih 5? Lebihkan. Jadi sini tambah 1. Jadi 1 biji, 2 biji, 3 biji, 4 biji, 5 biji. 9 tambah 1 sama dengan 10. Jadi masuk 1, 3 tambah 1 ialah 4. Jadi dia sudah jadi 4 juta. 4 juta. Akhir sekali, macam mana kalau juta yang terdekat? Kalau juta yang terdekat, jadi kita akan tengok kepada nombor 3 ini. Jadi potong setengah. Tengok di sebelah sini 9. Lebih daripada 5 kan? Jadi sini tambah 1. Jadi belakang sini 1 biji, 2 biji, 3 biji, 4, 5, 6. 3 tambah 1, 4. Sama macam ini. Jadi sekarang dia ialah 4 juta juga. Okey, jadi itulah ialah cara kita melakukan pembundaran. Cikgu harap semua ini kamu dapat selesaikan dia dan pastikan kamu buat lengkap di dalam buku nota dan buku latihan masing-masing ya. Itu sahaja. Nanti cikgu akan beritahu soalan mana satu yang perlu kamu buat dan selesaikan. Okey, kita jumpa dalam video yang akan datang.